So making move, we're making move. Guys, okay. Sekarang ni dah sampai destinasi. Hari ni Yuyu bawa kereta Ford SLT 2.2. Dan hari ni juga Yuyu nak cabar diri Yuyu untuk ke destinasi. Sebab Yuyu sebagai wanita ni biasalah, selalunya kita nampak wanita ni naik kereta biasa je. Dan hari ni Yuyu bawa kereta SLT 2.2 ni nak pergi tempat yang lebih mencabar. So, apa lagi? Hari ini kami menang lagi. Dah on the way. Dah tak silap Yuyu lagi 2 km lagi nak sampai. So jalan dia agak sempit, tengah hutan, memang betul-betul masuk dalam hutan. Tapi Yuyu tak sabar, okay? So let's go. Sekarang Yuyu dah sampai destinasi yang Yuyu nak pergi ni, iaitu Sungai Pelagat. Okay, before Yuyu nak merentasi sungai ni, Yuyu nak ajar korang macam mana nak tukar gear 4-wheel. Okay, so kepada wanita-wanita di luar sana, Yuyu nak bagi tips sedikit mana nak tukar gear 4-wheel ni. Memandangkan Yuyu nak merentasi ni, Yuyu kena tukar gear 4-wheel dulu. So Yuyu nak ajar korang macam mana nak tukar gear 4-wheel secara light sahaja, okay? So let's go. Okay, first kita kena tekan brake dulu. Tekan brake, lepas tu gear ni kita kena tukar gear kepada gear N. Okay, gear N. Lepas tu baru kita kepada 4 high. Yang ni 2 high, 4 high, dan yang ni 4 low. Okay? Okay, pastikan indikator ni naik dekat meter 4H. Okay, korang nampak tak? Okay, apa lagi? Jom kita start. Okay guys, memang hari ni penat sangat sebab tadi kita merentasi sungai. Lepas sini tadi kita ada makan-makan sikit, piknik sikit, and then sekejap lagi Yuyu akan balik lah. Tapi memang best gila. So nanti Yuyu nak packing barang-barang Yuyu masuk dalam kereta dan kita balik, okay? Bye!